Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, seperti biasa, we'll start our class by reciting the prayer. Kita akan mulakan kelas dengan membaca doa sebelum belajar. Friday. Hari Jumaat in English. Friday. Okay.
So what day is today? Apa kata hari ini? Today is 21st of May 2021. Okay. So now, let us look at the first picture. Okay. Okay, sebelum kita mula, Malima nak tanya. Okay, today we will learn about toys. T-O-Y-S, toys. Okay, siapa tahu what is the meaning of toy? Mainan. T-O-Y-S, toys. Yes, toys maksudnya permainan. Okay. Atau mainan. Yes, mainan atau permainan kan, toys. Okay.
Aina ada permainan apa kat rumah? Beyblade. Ha? Beyblade? Wow, main Beyblade eh. Mawas Hadi, ada mainan apa kat rumah Mawas? Mainan apa? Suka main apa? Ha, Mawas Hadi. Mawas Hadi suka main apa dekat rumah? Banyak sangat permainan sampai tak tahu nak cakap eh. Lego? Lego. Oh, Lego juga. Sama macam Uwais. Okay, kelas. So, dekat rumah Mak Lima tahu ni. Semua ada alat main, alat permainan masing-masing yang suka main kan. Ada yang ada basikal, Lego, anak patung lah, Beyblade lah, komputer lah, video game lah kan. Semua ada permainan yang suka main masing-masing kan. Okay. So today kita akan belajar tentang beberapa jenis toys. We will learn about a few types of toys. Kita akan belajar tentang beberapa jenis permainan yang ada. Okay, so mari kita tengok apakah jenis permainan kita akan belajar. Jahat-jahat manusia yang kita pernah jumpa dalam muka bumi. Please mute your microphone, okay? Okay, look at the first picture. Okay, ni apa ni? Tandas. Ya, yeah, okay, nak tandas silakan. Okay, kelas, ni apa? How to read this? This is a... This is a... K-I-T-E, this is a kite. Yes, good, kite. Okay, K-I-T-E, how to pronounce? Cara sebutan ni adalah kite. Okay, masuk kite apa? Gambar apa ni? Gambar layang-layang. Yes, layang-layang in English. Baik, siapa suka main layang-layang kat rumah? Saya suka main layang-layang. Safia, this is a doll. Okay, class, look at the picture. Huh?
Gambar apa tu? What is this? Monster. Yes, very good. Monster maksudnya raksasa. Okay, siapa ada permainan raksasa kat rumah dia? Siapa ada monster macam monster? Saya tak ada. Siapa ada? Saya tak ada. Ha. Oh, tak ada. Saya tak ada. Siapa yang pernah main game yang ada raksasa macam ni? Main game yang ada Saya pernah main game monster tapi taklah sangat. Saya tak suka game monster. Okay, Farish Haikal ada dinosaur. So that is a dinosaur. So this is monster. Ini adalah anak patung. Eh, anak patung tak raksasa. Now, Maniman nak tanya Aidan. Aidan, what is this, Aidan? Can you please unmute your microphone, Aidan? Aidan, what is this? Aidan, suka. Mai, cuba urutan. Ya, Maniman tanya, what is this? Apa ni, Aidan? This is a, ni apa? Gambar apa? Monster. Very good, Aidan. Okay, class. Now, let's take a look at dan gambar yang seterusnya. Okay, the fourth. Okay, what is this, class? This is a... Iris, this is Walima. Bomb. Walima.
Komputer. Lima. Komputer. Lima. Yes, very lima. Good, Iris. This is computer game. Very lima. Good. Okay, Iris suka main computer game tak? Do you like to play computer game? Iris suka main computer game. Lima. Iris suka main computer game tak? Tak. Lima. Yeah. Okay, class. Okay, Iris can be your microphone. Okay, class. Yes. Siapa yang nak minum air ke? Nak minta anda silakan. Waktu Mak Nima tengah bercakap ataupun kawan awak tengah bercakap, awak jangan bercakap tau. Okay, kalau tak nanti ganggu kawan awak nak bercakap. Okay. Yes. Yeah. Kalau saya main Roblox. Okay. Ya, yeah, Manima tahu macam-macam jenis game untuk mainkan. I know. Okay. So, everyone, please mute your microphone, okay? Bila Manima tanya, baru awak boleh unmute dan jawab soalan. Okay, kalau Manima tak tanya, diam. Okay, nanti awak ganggu kawan awak nak belajar juga. Okay. So, next one, look at the sixth picture. Gambar yang keenam. What is this? Gambar apa ni? Train bunyi macam mana? Macam mana bunyi train? Okay. Siapa yang ada permainan train kat rumah? Siapa ada permainan kereta api kat rumah dia? Saya tak ada. Okay,
Amanda. Mana Kisha? Where are you, Kisha? Tak ada. Okay, it's okay. Maklima. Okay lah, Maklima tanya. Ariana lah, Ariana nak jawab. Okay, Ariana. What is this, Ariana? This is a... Ariana, what is this? Ariana? Ah. Yes, yes. Car. Okay, Ariana suka main kereta tak? Suka main mainan kereta tak? Do you love to play with a car? Ariana suka main kereta? Tak suka? Lima. Jadi kalau ni kereta ni dia panggil drone. Ya. Okay, next one. Kita tengok gambar yang seterusnya. Okay, ni paling senang. Awak dah belajar dari kecil awak belajar ni. What is this? Mesti dari kecil dah main kan? Mesti semua dah pernah main bola. Tak kira lah bola sepak ke. Bola yang... Bola saya ada, Walima. Bola keranjang ke? Bola jaring ke? Ya, ada Walima bol. Ya, Walima tahu. Saya ada Walima bol. Ya. Saya ada. Okay. Saya ada 8. Okay, we look at the next picture. What is this? Okay.
Okay, so class Malima, so next one kita akan belajar macam mana cara nak buat ayat. Okay class, mari kita berkenalan dengan kawan kita ni. Okay, kawan kita ni nama dia Ben. Okay, nama dia Ben. Okay, so Malima akan bacakan. Okay, semua boleh baca. Malima baca, lepas tu semua ikut. Okay, tapi tak perlu buka mikrofon, tak apa, baca kat sini. Tak nak. Okay, so this is Ben. Ni kawan awak namanya Ben. So kalau kita nak tanya kawan kita apa nama dia, apakah nama dia kalau dia tu adalah budak lelaki atau lelaki, kalau dia adalah seorang lelaki, kita kena guna his. So cara nak tanya, kita tanya what's his name? Apakah nama dia? Kita tanyakan. What is his name? Tapi bila diringkaskan, dia jadi what's. W-A-W-H-A-T apostrophe S. What's his name? Apa nama dia? So, how to answer? Macam mana cara nak jawab? Kita akan jawab. His name is Ben. Ataupun his name's Ben. Kita ringkaskan dia. Is tu kita ringkaskan jadi bergabung dengan perkataan name terus. So his name is Ben, atau kita boleh ringkaskan his name's Ben. Okay, jadi nama dia Ben. Okay, next one, next question. Macam mana nak tanya umur? Sebelum ni kita dah belajar kan? Kalau Mak Lima tanya, how old are you? So awak kena jawab macam mana? Kalau Mak Lima tanya, how old are you, Asriana Ila? How to answer? Saya nak jawab. 11 years old. Kalau dalam ayat yang lengkap, Naila kena cakap I ataupun I am 7 years old. I am 7 years old. Yes, very good. So, tu kalau Mak Lima tanya awak berapa umur awak. Tapi, kalau Mak Lima tanya berapa umur dia? Maksudnya kita tanya Ben ni, berapakah umur Ben? How old is he? Kenapa he? Sebab Ben adalah seorang lelaki, seorang budak lelaki. Jadi cara tanya dia, how old is he? He maksudnya dia lelaki. Okay, faham? So bila kita tanya how old is he, cara jawapan dia pun kena mulakan dengan perkataan he juga. Okay, kalau Mak Lima tanya what is your name, the answer is I am 7. Tapi bila Mak Lima tanya how old is he, berapa umur dia, so the answer will be he is 6. He is 6. Mak Lima. Ataupun, yeah. Ataupun ringkasan dia, he's 6. Kita ringkaskan he is tu jadi his. He is 6. Maksudnya dia berumur 6 tahun. Okay, look at the third question. Cara untuk tanya, kalau kita nak tanya apakah permainan kegemaran dia? Cara nak tanya in English will be what's his favorite toy? Apakah permainan kegemaran dia? Sebab kita nak tanya tentang Ben kan? Sekarang kita sedang bercakap tentang Ben. So the question will be what's his favorite toy? So his kat sini merujuk kepada Ben. Dia. Dia lelaki, his. Okay, so the answer will be his favorite toys, his ball. Ataupun dia sebenarnya ringkasan daripada his favorite toy is his ball. Tapi kalau awak tengok dalam buku teks awak, dia guna perkataan macam ni. T-O-Y apostrophe S. Ni adalah ringkasan kepada is. His favorite toy is his ball. Tapi bila kita ringkaskan, kita gabung terus perkataan toy tu dengan is. Jadi toys. Macam tu. Okay. Pay attention. Okay. So, class.
jelas his ni kita guna kalau dia adalah seorang budak lelaki. Ingat, kalau budak lelaki kita kena guna his ataupun he. Kalau kita nak tanya umur tadi kena guna he. What is his name? How old is he? What is his favorite toy? Okay. So ni kalau kita nak tanya budak lelaki. So class, cuba kalau kita nak tanya budak perempuan. Contohnya kita nak cakap tentang, okay, this is our new friend. Nama dia Lisa. Okay, sabar Fatih. Mani masih dah mengajar, sabar. Okay, contoh kita nak tanya tentang kawan perempuan. Ni nak tanya tentang perempuan pula. Contoh kan, kita nak bercakap tentang kawan kita yang baru ni. Okay, ni kawan kita. Nama dia Lisa. So macam mana cara nak tanya apa nama dia? Kalau what dalam bahasa Inggeris, cara untuk tanya adalah what is her name? Okay, her di sini merujuk kepada dia perempuan, merujuk kepada Lisa. Kalau tadi lelaki, his, bila perempuan kena guna her. Okay, so bila tanya what is her name, jawapan dia her name is Lisa. Okay, kalau nak tanya umur pula, macam tadi kita tanya umur Ben. Sekarang kita tanya umur Lisa. So Lisa is a girl, so kita tanya how old is she? Sebab Lisa adalah perempuan, kena guna she. How old is she? So jawapan dia, she is six. She's six. Dia berumur 6 tahun. Sama je Lisa dengan Penny sebaya. Umur dia 6 tahun. Okay, kalau nak tanya Lisa, what is her favorite toy? Apakah permainan kegemaran Lisa? Jawapannya adalah her favorite toy is her doll. Ingat, bye. Kalau lelaki guna his, kalau perempuan kita guna her. Okay kelas. So hari ni Mak Lima bagi tahu secara ringkas je. Minggu depan kita akan ulang balik ya. Okay, so kelas, our homework for today, siapkan buku aktiviti awak muka surat 23. Nanti Mak Lima akan send video cara macam mana nak jawab kerja sekolah pada muka surat 23. So that's all for today. Sebab kita dah tak cukup masa. Okay, that's all for today. So kita habiskan kelas dengan bacaan doa selepas belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaghfiruka ma 'allamtani wa